Assalamualaikum. Hi everyone. My name is Teacher Najwa. Today, I would like to teach you English 6 Bistari, page 8. Are you ready, kids? Let's start. Before we start, let's do some revision. Are you ready, kid? Good. Now, let's read personal pronouns table. Are you ready, kid? Good. I, saya. I, apa? I, saya. You, awa. You, apa? You, awa. He, dia lelaki. He, apa? He, dia lelaki. She, dia perempuan. She, apa? She, dia perempuan. Okey, kawan-kawan. I. I kawannya dengan M. Kawannya dengan apa, kawan-kawan? Great. Kawannya dengan M. I am. Kalau ada perkataan M, depan dia mesti adalah perkataan I. Adalah perkataan apa, kawan-kawan? Good. Okey. You. You kawannya dengan A. You kawannya dengan apa, kawan-kawan? Great. You kawannya dengan A. You are. He. She. Okay. He dengan she kawannya dengan is. Kawannya dengan apa, kawan-kawan? Good. Kawannya dengan is. He is. She is. Do you understand? Good. Turn to page 8. Are you done? Good. Before we start, please write down the date. 14th of July 2021. Are you done, kid? Good. Now, point your finger at this word. Activity. Pronoun pizza. Okey, kawan-kawan, hari ni kita nak buat aktiviti pizza untuk kata ganti nama di diri. To do this activity, you need Manila card divide by 4. Activity sheet, color pencil, scissor and glue. Kawan-kawan dah bersedia dengan Manila card yang telah dipotong 4? Bagus. Kita akan potong Manila card menjadi bentuk pizza. Sebelum kita potong, mari kita buat garisan bentuk segi 3 untuk membentuk gambar pizza. Kawan-kawan dah bersedia? Bagus. Okey, kawan-kawan. Kawan-kawan boleh meletakkan Manila card dalam keadaan menegak seperti ini. Okey, sekarang bersedia dengan pensel dan pembaris. Kita akan buat garisan segi 3. Kawan-kawan dah bersedia? Okey, kawan-kawan boleh sengitkan pembaris. Okey, dah kawan-kawan? Good. Okey, sekarang gariskan sehingga ke atas. Dah siap, kawan-kawan? Bagus. Okey, sebelah dia pula sama juga, kawan-kawan boleh sengitkan pembaris dan garis sehingga ke atas. Dah siap, kawan-kawan? Bagus. Okey, kawan-kawan boleh menggunting Manila card mengikut garisan yang telah kawan-kawan buat sebentar tadi. Hati-hati kawan-kawan menggunakan gunting. Pastikan kawan-kawan menggunting di bawah pengawasan ibu ataupun ayah. Ini adalah hasil yang telah siap digunting. Now, please ready with your activity sheet. We are going to cut this shape. Are you ready, kid? Sekarang, kawan-kawan boleh gunting perkataan ini mengikut bentuk bulatan. Okay, ini adalah hasil setelah digunting.
Okay, sekarang jom kita tampal pepperoni di atas pizza. Kawan-kawan boleh bersedia dengan gam. Okey kawan-kawan, pastikan kawan-kawan meletakkan gam di bahagian atas sahaja. Jangan letakkan di keseluruhan kertas. Okey, letak gam sikit sahaja. Boleh kawan-kawan? Bagus. Okey dah, kemudian kawan-kawan tampalkan pepperoni ini di atas pizza. Okey dah kawan-kawan, pastikan pepperoni kawan-kawan boleh dibuka seperti ini. Okey, sekarang kawan-kawan boleh pegang pensel warna ataupun magic color untuk kita melukis di sekeliling pepperoni. Kawan-kawan dah bersedia? Okey, buat kemas-kemas ya kawan-kawan. Pastikan ikut bulatan pepperoni. Ini adalah hasil yang telah cikgu siapkan. Okey, sekarang kita nak tulis ayat di dalam pepperoni kita. Kawan-kawan boleh buka. Okey, sebelum kita membuat ayat, kawan-kawan boleh buat garisan di dalam bulatan. Seperti ini. Dah siap kawan-kawan? Bagus. Okey, sekarang kawan-kawan boleh pegang pensel warna ataupun magic color untuk kita menulis ayat. Okey kawan-kawan, pepperoni ni menunjukkan personal pronoun siapa kawan-kawan? Pandai. I, saya. I, saya merujuk kepada siapa? Pandai. I, saya merujuk kepada diri sendiri. Cikgu akan membuat ayat menggunakan personal pronouns I, saya. Okey, contohnya, I am a girl. Saya seorang budak perempuan. Okey, kawan boleh pegang pensel warna ataupun magic color kawan-kawan. Kita akan tulis di atas garisan. Okey, buat huruf I besar. Okey, dah kawan-kawan. Good. Lepas tu buat M. A, M. A, roof A, dah. Okay, girl, G, I, R, L, girl, I am a girl. Kawan-kawan juga boleh buat contoh selain contoh yang cikgu berikan mengikut kreativiti kawan-kawan. Seterusnya, kita akan tempal pepperoni. You, awak. Letak gam separuh sahaja. Sekarang kawan-kawan boleh tampal. Kemudian ambil pensel warna dan lukiskan di sekeliling pepperoni. Cantik-cantik. Okey, dah kawan-kawan. Okey, sekarang pastikan pepperoni ni boleh dibuka. Okey, dalam ni kawan-kawan boleh garis untuk kita menulis ayat nanti. Okey, sekarang cikgu akan menulis ayat menggunakan personal pronouns you, awak. You, awak digunakan untuk orang yang sedang bercakap dengan kita. Okay. Contohnya, you are my sister. Awak adalah adik saya. Buat you, awak. You, satu R, A, R, E, R. Okay, my, M, Y, my. Sister, S-I-S-T-E-R, sister, you are my sister. Okay friend, we will continue on part 2.